Apa khabar semua? Sehat? Hari ini saya akan bincangkan topik berkaitan tentang konsep masyarakat dalam masih lambab yang kedua yang banyak kita bincangkan tentang apa persoalan-persoalan yang berlaku dalam masyarakat, khususnya dalam masyarakat Islam. Kalau kita bercakap tentang asas pembinaan masyarakat Islam, pertama kita bercakap tentang bagaimana Nabi SAW mewujudkan pembentukan masyarakat Islam yang berada di kota Madinah. Pertama, apa asas dia? Iaitu mendirikan masjid. Dan kita tahu bahawa Masjid Quba dan Masjid Nabawi inilah masjid yang dikatakan masjid yang pertama dan yang kedua, dan dibina atas nilai dasar takwa. Bagaimana mengaitkan hubungan sesama Muslim. Dan berkaitan tentang Masjid Quba ini, saya ada video yang berkaitan, coba lihat, tonton video saya berkaitan tentang Masjid Quba dan juga Masjid Nabawi dalam channel YouTube saya, Abdul Razak Abdul Qadir. Dan pembinaan masjid ini sebenarnya untuk menjadikan tempat pertemuan apa sahaja aktiviti yang berkaitan sama ada ekonomi, politik, sosial dan mana-mana aktiviti, jantungnya adalah di masjid. Ini upaya untuk menyatukan perpaduan umat itu sendiri. Kemudian yang kedua, kita bercakap tentang persaudaraan. Nah, apa yang dikatakan sebagai persaudaraan? Orang muhajirin yang berpindah daripada kota Mekah ke kota Madinah, mereka itu digabungkan dalam satu kesatuan yang namanya Ukhuwah Islamiyah. Nah, persaudaraan ini bukan hanya untuk antara muhajirin dengan ansar saja, bahkan muhajirin dengan muhajirin, ansar dengan ansar, ansar dengan muhajirin, muhajirin dengan ansar. Maknanya ikatan di antara simbiotik di antara satu sama lain, sehingga dikatakan alhamdulillah kelompok ansar ini mereka bersifat inklusif, terbuka. Mereka menerima kedatangan dan kehadiran orang-orang muhajirin. Bahkan mereka offer kepada orang muhajirin apa saja. Bahkan termasuk isteri mereka sanggup mereka berikan jika sekiranya mereka mau. Ini yang dikatakan dasar nilai toleransi yang cukup tinggi yang dibina oleh Nabi Muhammad itu sendiri. Kemudian yang ketiga, kita bercakap bagaimana Nabi membina Piagam Madinah. Nah, Piagam Madinah ini katakan piagam yang pertama, model yang pertama dalam dunia yang mana menggabungkan usaha sebuah negara yang diwujudkan untuk sesama Muslim dan juga dikatakan antara Muslim dan juga dengan orang Yahudi. Bahkan di antara suku dengan suku diikat dengan perjanjian yang mana saling menjamin di antara satu sama lain. Ingat bahawa asas Piagam Madinah ini ada 4 perkara saja. Pertama, pendamaian penduduk Madinah. Maknanya tidak ada penyerangan berlaku di antara satu sama lain. Yang kedua, menjamin hak asasi manusia. Hak asasi manusia banyak. Kebebasan berfikir, kebebasan beragama, kebebasan belajar, mencari rezeki, mencari tempat tinggal dan sebagainya. Dan yang keempat, iaitu memelihara agama dan bangsa yang ada wujud eksistensinya di Madinah. Ia terikat dalam Piagam Madinah itu sendiri. Kalau kita bercakap tentang ciri masyarakat Islam, di sini ada 5 ciri. Yang pertama, kita bercakap tentang masyarakat Islam yang berakidah. Maknanya hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang sudah sebelum ini kita sudah bincangkan bagaimana kita bercakap tentang iman, akidah ataupun iman itu percaya dan yakin, dan keyakinan itulah yang akan berhubung dengan Allah, iaitu yang disebut sebagai berakidah. Yang kedua yang disebut sebagai berakhlak. Maknanya apabila seseorang Muslim itu dia melaksanakan hubungannya dengan Tuhan, dia mempunyai hubungan ibadah dengan yang cukup baik, maka akhlak akan muncul dalam diri mereka. Maka akhlak itu sebenarnya reflect daripada perbuatan yang hubungannya sesama Muslim cantik, hubungan dengan Allah cantik, kacak, maka akhlak akan muncul, perilaku perbuatan yang baik. Yang ketiga yang disebut sebagai bertoleransi. Bertoleransi di sini maksudnya bagaimana Islam dengan sesama Islam, dasar toleransi yang cukup terbuka, dasar toleransi yang cukup tinggi, dan sehingga hubungan di antara Muslim dengan Muslim, Muslim dan bukan Islam, ia terjalin dengan ikatan yang dikatakan persaudaraan. Dikatakan tidak ada menyakiti di antara satu sama lain, meskipun perbezaan dari segi doktrin ataupun pegangan agama. Kemudian yang keempat, mementingkan ilmu pengetahuan. Sebab Islam dalam Al-Quran banyak mencanangkan, lebih daripada 600 ayat mencanangkan supaya cinta kepada ilmu dan pengetahuan di sini. Karena ilmu pengetahuan itu akan menuntun hidup manusia supaya manusia hidup dalam keadaan bermoral, dalam keadaan yang baik, tidak ada prasangka buruk di antara satu sama lain. Dan yang kelima yang disebut sebagai berukhuwah. Maknanya
ketika mana jaringan yang ada dibina oleh Nabi Muhammad SAW, maka pada waktu itu persaudaraan itu muncul, seolah ibarat adik-beradik, anak dan juga ibu, anak dan juga ayah. Persaudaraan itu cukup cantik sehingga tidak ada perkelahian di antara satu sama lain. Walaupun pada asalnya di kota Madinah, contohnya dalam sektor ekonomi dikuasai oleh orang Yahudi, tetapi ketika Nabi SAW datang ke kota Madinah, pasaran itu dibuka luas kepada sesiapa saja, bukan hanya untuk Yahudi, tetapi juga masyarakat Arab yang ingin berniaga di situ. Maka dalam usaha eksploitasi orang Yahudi terhadap perniagaan itu berakhir dan sama-sama untuk bebas mencari rezeki, bebas untuk berniaga karena ada yang dikatakan ikatan ukhuwah walaupun perbezaan suku, bangsa dan sebagainya. Kemudian, kalau kita bercakap tentang peranan institusi kemasyarakatan, di sini saya hanya letak 6 perkara saja. Pertama, kebaikan dan kasih sayang. Ingat, kalau kita bercakap tentang sebuah masyarakat yang baik, ketika mana sesuatu masyarakat itu menanamkan kebaikan di antara sesama lain. Dan yang paling penting, sifat kasih sayang di antara satu sama lain, peduli di antara satu sama lain. Itu yang pertama. Yang kedua, kita bercakap tentang keadilan mutlak. Maknanya kita meletakkan satu perkara itu dengan nilai keadilan. Tidak kisahlah kepada ahli keluarga sendiri ataupun kepada orang lain. Pertimbangan keadilan itu amat penting untuk kita supaya tumbuhnya, suburnya kesatuan dan persatuan dalam sesebuah masyarakat. Kemudian yang ketiga yang kita sebut sebagai kemerdekaan ataupun kebebasan. Dalam kita bercakap tentang hak asasi manusia, apa? Hak berfikir, hak mencari rezeki, hak bersuara, hak bekerja, hak mencari tempat tinggal, dan banyak lagi hak-hak yang diungkapkan supaya manusia itu bebas untuk melakukan saja tetapi tertakluk dengan peraturan. Kalau konteks dalam Piagam Madinah, maka tertakluk dengan ikatan yang ada yang diwujudkan dalam Piagam Madinah. Kemudian yang keempat yang disebut sebagai persaudaraan yang kita sebutkan tadi, ukhuwah itu sendiri. Persaudaraan itu amat cukup penting bagaimana untuk membina institusi masyarakat yang ideal. Ia tidak mengira warna kulit. Dia tidak mengira agama. Dia tak mengira lelaki atau perempuan. Yang penting asas persaudaraan itu dijalinkan demi memastikan kemasyarakatan itu berada dalam puncak ketamadunan yang tinggi. Yang seterusnya, yang keempat, iaitu bagaimana kita bercakap tentang sifat tolong menolong, ta'awun ala birri wa taqwa, membantu di antara satu sama lain dalam bentuk kebaikan dan kebajikan. Nah, ini yang perlu ada. Contoh dalam masyarakat yang ada sekarang ni, kalau kita bercakap di masyarakat taman, barangkali hubungan interaksi antara satu sama lain agak renggang sikit jika dibandingkan kehidupan di kampung. Dan yang seterusnya, kita bercakap tentang menjauhi segala yang diharamkan. Maknanya setiap anggota masyarakat, baik yang Muslim ataupun yang bukan Islam atau apa sahaja, yang penting benda-benda yang ditegah, benda-benda yang dilarang perlu dielakkan dalam institusi masyarakat. Contohnya penyalahgunaan dada. Kalau dapat setiap individu masyarakat itu dia tanamkan sikap benci kepada dadah, benci kepada arak, benci kepada hamar, benci kepada judi, supaya masyarakat yang wujud pada waktu itu masyarakat yang harmonis dengan tuntutan keadilan yang sama rata, supaya masyarakat terasa aman dan damai, hidup bersama walaupun berbeza pandangan dan pendapat. Okey, kita bercakap tentang hak dan tanggungjawab masyarakat. Okey, apa yang dikatakan hak itu sendiri? Nah, hak yang saya sebutkan tadi, hak kebebasan. Apa yang dikatakan hak kebebasan yang saya sebutkan tadi, iaitu kebebasan beragama. Semua agama boleh dianuti. Yang penting menghormati, respect each other. Contohnya kalau kita dekat Sarawak dan juga dekat Sabah ini, kebebasan beragama memang cukup loyal, yang cukup tinggi, sehingga dikatakan bahawa masyarakat Sarawak dan Sabah boleh menjadi contoh model bagaimana melihat dari segi kebebasan beragama, saling menghormati di antara satu sama lain, tidak ada cercaan di antara satu lain, tidak ada melihat satu benda itu lebih daripada satu yang lain. Semuanya rasa beragama, yang penting melaksanakan perintah agama masing-masing agar dikatakan mewujudkan masyarakat yang harmoni. Kebebasan bersuara, kita boleh bercakap apa saja, tetapi yang penting jangan menyakiti satu pihak yang lain.
Ketiga, kita bercakap tentang kebebasan milik harta. Mana awak boleh mencari harta ke mana saja, yang penting harta yang dicari adalah harta yang halal, bukan harta mencuri, bukan harta merompak, bukan harta mengambil harta orang lain. Kemudian kebebasan menuntut ilmu. Kita sekarang ini terasa kita bebas menuntut ilmu. Bahkan kita tidak dapat bertemu di berhadapan secara face to face, kita dapat bertemu secara online. Kebebasan bekerja. Awak boleh bekerja apa saja, yang penting cari kerja yang halal. Dan yang terusnya yang disebut sebagai kebebasan untuk hidup. Maknanya kita boleh hidup sesuka hati kita dengan kebebasan hidup yang positif, yang dikatakan positive life. Maknanya kita membentuk kehidupan kita dengan cara positif, yang kehidupan yang sehat. Dan tanggungjawab yang kita maksudkan sini ialah tanggungjawab individu terhadap masyarakat. Apa tanggungjawab dia? Pertama, bertaaruf. Kita berkenalan di antara satu sama lain supaya kita tidak melihat satu pihak dengan satu pihak yang lain, maknanya dia menjadi satu part of our family. Yang kedua, kita tafahum, saling faham memahami di antara satu sama lain. Apa titik kekuatan, apa titik kelemahan seseorang itu, maka kita kena redha, kita kena raih, karena kita faham dengan apa yang berlaku terhadap dirinya. Yang ketiga, perasaan mahabbah, kasih sayang. Maknanya kita tebarkan kasih sayang di antara satu sama lain, bukan melihat kepada sesama agama. Bahkan di antara agama pun kita harus tebarkan kasih sayang. Karena apa? Prinsip dalam Islam, kasih sayang sesama manusia itu amat penting. Yang seterusnya, melahirkan perasaan ukhuwah, persaudaraan yang cukup mantap, supaya sakitnya dia adalah sakitnya kita, sakit kita adalah sakitnya dia. Kita sama-sama merasakan kebaikan, kita sama-sama merasakan kepahitan yang berlaku di antara itu sama lain. Yang seterusnya dan yang terakhir yang disebut sebagai takaful, saling menjamin di antara satu sama lain. Kalau sekiranya pihak itu terbeban, maka kita bertanggungjawab untuk bebanan yang dia ada. Kalau kita terbeban, maka dia bertanggung jawab untuk kita, menjaga kita, menjamin kita. Kalau ada masalah kewangan, kita bantu di antara satu sama lain. Saya rasa cukup itu saja berkaitan bercakap tentang bab kemasyarakatan ini, dan kita akan beralih kepada topik berkaitan tentang kenegaraan selepas ini nanti. Itu saja pertemuan kita kali ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih.